Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Seperti biasa, sebelum saya bermula, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baru ke udara, anda tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini, kita nak berbicara dan membedah tentang seorang lagi bintang yang pernah mencipta satu fenomena dan juga menjadi kegemaran rakyat jelata. Seorang bintang yang digelarkan sebagai The Animal, tidak lain dan tidak bukan, iaitu Batista. Jom bersama-sama saya membedah kisah Dave Batista. Dave Michael Batista lahir pada 18 Januari tahun 1969 di Washington DC, berhampiran dengan Arlington, Virginia. Beliau merupakan anak kepada pasangan Donna Ray dan David Michael Batista, seorang pendandan rambut. Tapi walaupun kedua-dua ibu bapa mereka ini telah berkasih sayang sejak zaman sekolah, tapi mereka berdua, khususnya bapa Batista, tidak bersedia untuk menjadi seorang bapa. Maka akhirnya pasangan ibu bapa Batista itu terpisah dan Batista dibesarkan oleh ibunya. Ibunya merupakan seorang yang berdarah Greek, manakala bapanya pula ada darah campuran Filipina. Mana datuk kepada Batista ini merupakan bekas anggota tentera di Filipina dulu. Dan kehidupan Batista sewaktu kecil memang sangat mencabarlah, kerana kawasan tempat tinggalnya itu dipenuhi dengan jenayah dan pelbagai lagi perkara-perkara yang tidak elok untuk environment seorang kanak-kanak yang ingin membesar. Dan sebab itulah pada usia 13 tahun beliau dah pandai mencuri kereta, dan ketika berumur 17 tahun Batista hidup sendiri apabila berpisah daripada ahli keluarganya dan mengajar beliau tentang pancaroba hidup ini dengan bergelar seorang individu yang berdiri di atas kaki sendiri. Sebelum menyertai Gusti, Batista juga pernah bekerja sebagai seorang bouncer di kelab malam. Memang ramailah yang pernah kena lipat dengan Batista waktu itu. Dan juga beliau pernah bekerja sebagai lifeguard di pantai untuk menanggung kehidupannya pada waktu itu. Dan tidak lama kemudian beliau menyertai Sukan Bina Badan. Dan dari sinilah beliau berjaya mentransisikan dirinya daripada perkara-perkara yang tidak baik kepada yang lebih positif. Dan dengan Bina Badan inilah memungkinkan beliau untuk pursue ataupun melanjutkan kariernya dalam industri Gusti pula. Salah satu sebab mengapa Batista memilih untuk bergelar ahli Gusti adalah sebenarnya pada satu ketika beliau masa tu dah ada anak lah pada usia yang muda. Satu ketika dah nak Christmas itu, beliau segan sebenarnya nak pinjam duit daripada kawannya untuk membelikan hadiah untuk anak perempuannya sebagai hadiah Christmas. Dan kerana faktor itulah menyebabkan Batista termotivasi untuk menjadi seorang yang lebih baik dan mencari pendapatan yang lebih lumayan berbanding apa yang beliau lakukan pada waktu itu. Masa mula-mula Batista nak menceburkan diri dalam Gusti ini, beliau telah pergi ke WCW Power Plant pada tahun 2000. Dan ketika itu, salah seorang jurulatih yang bertugas iaitu Sergeant Buddy Lee Parker, yang juga merupakan individu yang melatih Goldberg, berkata, macam tak ada masa depan lah, macam tak boleh lah kau ni, rasanya kau tak ada berbakat kot dalam Gusti, kata Lee Parker kepada Batista pada waktu itulah. Tapi Batista tidak kecewa. Tak apa, rezeki dekat WCW tak ada, beliau beralih cuba nasib di World Wrestling Federation pula tidak lama kemudian. Dan apabila ke sana, salah seorang daripada staf di sana mencadangkan agar Batista berlatih dulu di tempat lain dan kemudian datang semula. Dan so itu beliau berlatih dengan Alpha Anoa'i dalam Wild Samoan Training Center, sebuah sekolah Gusti, dan memulakan karier Gustinya di Anoa'i World Extreme Wrestling WXW. Sampailah pada tahun 2000 beliau diterima masuk untuk berlatih di Ohio Valley Wrestling, yang merupakan tempat latihan untuk grooming bakat-bakat baharu di WWE. Dan macam yang biasa kita ceritakan dah, Batista ini satu batch dengan John Cena, Brock Lesnar dan juga Randy Orton. Di OVW ini, sebagai watak Leviathan, Batista pernah bergelar juara heavyweight sekali di promotion tersebut. Selepas khatam
menjalani latihan di Ohio Valley Wrestling dan memahami selok-belok industri. Dan pada tanggal 9 Mei 2002, Batista muncul pertama kalinya dalam episod di SmackDown sebagai Deacon Batista, macam lebih kurang bodyguard lah kepada Devon Dudley yang ketika itu baru saja dipisahkan dengan Baba Ray ke Raw dan Devon di SmackDown. Dan Devon membawakan watak sebagai seorang yang ala-ala padri lah. Pada waktu itu Batista menjadi bodyguard kepadanya. Selepas berpisah dengan Devon, Batista dipindahkan ke jenama Raw dan hanya menggunakan nama sebagai Batista sahaja. Tak sampai setahun kemudian, Batista dah mula menampakkan sisinya sebagai seorang monster heel dan diterima masuk ke dalam pasukan Evolution bersama-sama dengan Triple H, Ric Flair dan Randy Orton. Tetapi pada lewat 2003 itu, Batista terpaksa berehat panjang kerana terlibat dengan kecederaan ataupun kekoyakan otot tricep dan memerlukan beliau berehat sekitar beberapa bulan lah. Tambah malang lagi, semasa dalam tempoh rehabilitasi itu, tengah-tengah buat workout, terkoyak sekali lagi. Jadi makin panjang lah tempoh pemulihan Batista pada waktu itu. Dan semasa dalam pasukan Evolution ini, Batista sempat memenangi kejuaraan beregu dunia Raw bersama-sama dengan Ric Flair pada ketika itu dan menyaksikan Triple H waktu itu menjadi juara heavyweight dunia, Orton menjadi juara antara benua dan keseluruhan kejuaraan pada waktu itu dipegang oleh pasukan Evolution bagi membuktikan betapa hebatnya gagasan ini. Dan akhirnya pada lewat 2004, Batista dengan Triple H dah mula tak sehaluan dan sebagainya, dan akhirnya di acara WrestleMania pada tahun 2005 kedua-dua mereka dipertemukan setelah Batista memenangi acara Royal Rumble pada tahun yang sama dan menjadi pencabar utama kepada Triple H di acara WrestleMania dan terus bergelar juara heavyweight dunia selepas itu. Dari tahun 2002 sampailah 2010, Batista telah menjadi juara dunia sebanyak 6 kali, di mana menjadi juara heavyweight dunia WWE sebanyak 4 kali dan kejuaraan WWE sebanyak 2 kali. Dan juga beliau mencipta rekod sebagai juara heavyweight dunia paling lama, iaitu selama 282 hari, dan juga menjadi salah seorang main eventer di WrestleMania yang paling besar pernah diadakan, iaitu pada tahun 2005. Dan seperti mana yang kita tahu, selepas beliau keluar daripada WWE, Batista telah pun mengorak selangkah lagi ke hadapan dengan mengikut jejak langkah kawan-kawannya seperti The Rock, John Cena dan sebagainya ke dalam industri lakonan di Hollywood, dan telah membintangi pelbagai filem sejak tahun 2006 seperti The Man with Iron Fist, Riddick, James Bond sebagai villain dalam filem tersebut, Blade Runner, dan juga pastinya yang paling diingati karakternya dalam Marvel Universe sebagai Drax the Destroyer dalam siri Guardian of the Galaxy. Jadi itu dia beberapa cerita tentang perjalanan karier Batista dari awal penglibatannya sehinggalah kini yang telah pun mencipta nama yang hebat di Hollywood. Walaupun begitu, Batista sebenarnya memulakan kariernya agak lewat dalam gusti, iaitu awal 30-an. Biasanya penggusti ni daripada zaman belasan tahun lagi dah mula terlibat. Berbeza dengan Batista, tapi nasib baik, nasib itu menyebelahinya dan beliau berjaya mencipta nama yang gah di dalam industri gusti profesional. Sekarang ni kita nak fokus pula kepada beberapa cerita di sebalik tabir yang mungkin kita nak sama-sama bedah tentang Batista ini. Pada tahun 2006, selepas mencipta nama yang hebat di jenama Raw, Batista dipindahkan ke SmackDown, dan ketika itu merasakan dirinya besar, maka Batista telah pun bercakap yang tidak-tidaklah terhadap roster di SmackDown. Jadi leader di SmackDown ketika itu, iaitu Booker T, rasa panas telinga lah apabila mendengar cakap-cakap belakang oleh Batista itu, dan kedua-dua mereka telah pun bergaduh secara real di belakang tabir sehingga terpaksa dileraikan. Katanya Batista menerima labam biji mata ditumbuk oleh Booker T pada ketika itu. Tapi nasib baik, selepas beberapa tahun, Batista dan Booker T menjalinkan semula hubungan yang baik dan tidak lagi bergaduh lah. Di samping itu ada juga cerita-cerita belakang tabir Batista yang ketika mencipta nama itu agak buaya darat dah perangainya, dan Casanova pernah berhubungan sulit dengan beberapa penggusti wanita yang sama-sama berada bersamanya pada ketika itu, dan Batista sendiri mengakui lah yang beliau memang agak kaki perempuan semasa zaman-zaman peaknya di WWE dulu. Batista juga merupakan seorang yang tidak boleh dinafikan kehebatannya dalam MMA,
kerana beliau juga pernah sekejap muncul di gelanggang Octagon dan memenangi perlawanan pertamanya menentang Vince Lucero pada 6 Oktober 2012. Tapi cerita tentang karier Batista di dalam MMA ini tidak berapa diwar-war dan digembar-gemburkan lah, menyebabkan Batista tidak lama kemudian rasa macam tak ada rezeki dalam MMA dan terus fokus kepada industri lakonannya. Bercerita tentang hubungan belakang tabir, Batista semasa mula-mula di SmackDown memang diketahui tidak berapa serasi lah dengan bintang-bintang lain, dan selepas ketiadaan Eddie Guerrero yang sebelum itu banyak membantunya dalam nak menyesuaikan diri di SmackDown, Rey Mysterio merupakan sahabat baiknya ketika di WWE dan hubungan mereka semakin akrab lah selepas kematian Eddie Guerrero, dan mereka berdua sempat sama-sama bergelar juara tag team di SmackDown pada satu ketika. Mereka saling membantu dan berusaha untuk menaikkan nama masing-masing, dan sehingga kini Rey Mysterio dan Batista masih lagi berkawan rapat, dan katanya kalau ada waktu-waktu senggang mereka berdua akan sama-sama menunggang motosikal kegemaran mereka. Satu hobi Batista ni yang jarang diketahui orang, ada orang dia suka kumpul mainan Transformers, collectible Star Wars dan sebagainya. Tapi Batista lain sikit. Beliau suka kumpul lunchbox, kotak makan kan, kotak bekal makan tu. Dan beliau mula mengumpul lunchbox ni apabila pertama kali dapat kumpul 1967 Green Hornet lunchbox yang ada gambar Bruce Lee tu. Dan sejak itu beliau mula mengumpul, dan ada banyaklah custom lunchbox yang ada dalam koleksi beliau. Rare juga kan. Nanti tak dilupakan, selain hobi yang agak macam budak-budak tersebut, Batista juga ada hobi seorang lelaki sebenar. Beliau merupakan seorang peminat kepada kereta-kereta Imperial dan menjadi salah seorang anggota dalam Imperial Cars Club. Ada banyaklah kereta-kereta yang jenis macam ini, di mana Mercedes-Benz SL500, Hummer H2 dan juga Chevy Impala 1964. Lebih kurang macam John Cena dan sebagainya, minat mengumpul kereta. Pada tahun 2008, WWE daripada Ruthless Aggression menukar haluan mereka kepada PG, iaitu persembahan gusti yang bercorak lebih mesra keluarga dan kanak-kanak. Tapi Batista antara mereka yang tidak bersetuju dengan langkah ini, mana pada tahun 2008 ini para pengusti telah diingatkan supaya tiada lagi darah yang dibenarkan sewaktu beraksi. Tapi dalam satu perlawanan sangka besi bersama dengan Chris Jericho, Batista telah sengaja membladekan ataupun melukakan kepalanya, menyebabkan beliau berdarah, dan atas sebab itu beliau telah didenda sebanyak $100,000 oleh pihak pengurusan WWE kerana ingkar kepada perintah. Tapi itulah cara Batista untuk menterjemahkan rasa tidak selesanya dengan PG era itu, kan antara sebab mengapa Batista mengambil langkah untuk keluar daripada WWE kerana tidak bersetuju dengan PG era tersebut. Dan kini ada cakap-cakap yang mengatakan Batista terlibat dengan Illuminati dan sebagainya, kerana beliau telah pun mencacah tatu di dadanya memaparkan mata Eye of God katanya tu. Dan ramailah yang mula berkonspirasi mengatakan Batista sudah tercebur dalam gerakan Illuminati ini. Tapi Batista pun tidaklah mewar-warkan, sekadar mempamerkan apa yang beliau rasakan betul lah pada waktu itu. Kita pun tak boleh nak menjudge seseorang hanya berdasarkan tatu itu. Mungkin beliau saja-saja, kita tidak tahu. Tapi Batista telah membuktikan bahawa beliau merupakan seorang yang tidak mudah putus asa, walaupun kariernya dalam gusti tidak berapa diterima. Contohnya semasa pengembalian beliau pada tahun 2014 dahulu, selepas memenangi Royal Rumble, beliau dibu, kemudian diejek dengan nama Blutista dan sebagainya. Tapi Batista tidak mengambil endah semua itu dan terus maju ke hadapan, mencipta satu legasi yang sukar untuk ditandingi oleh orang lain. Dan kini setelah berusia 52 tahun, tiada apa lagi yang perlu dikejar Batista, hanyalah sekadar terus mencipta legasi di dalam industri Hollywood, dan mungkin sesekali akan membuat kemunculan di WWE. Tidak mustahil tak lama lagi Batista akan dimasukkan sebagai Hall of Fame di WWE. Baik, itu dah cerita tentang Dave Batista yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. InsyaAllah pada edisi akan datang kita akan bedah ramai lagi bintang-bintang yang mungkin selama ini menjadi kegemaran anda. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Tolong like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi
Bye-bye.